Maju diuke. Hijau diuke, yang putih. Putih mana yang maju diuke? Hei. Dari luar. Mundur. Mundur. Oke. Putih kone yang maju ciuke. Tarik dari dalam tuan. Jo ciuke. Akbar. Hei. Kebalik, kebalik tangan. Ya. Maju. Hei. Hop. Cuma sebulan. Maju. Hei. Hei. Ya. Yeah. Mundur, gerakan sama. Hei. Hei. Mundur. Hei. Mundur, ya. Maju sutoke, sabuk hijau, sabuk putih kuning sutoke, hijau sutoke, nukite, sutoke rubah kuda-kudanya nukite, putih kuning sutu, maju, hei. Hey!